Tahukah anda apakah kelebihan habatus sauda? Habatus sauda merupakan black seed di mana dia dapat mengawal dan menurunkan paras kolesterol dalam darah. Dan apa kelebihan bila mana kolesterol dalam darah turun? Ia akan dapat mengelakkan daripada masalah serangan jantung dan juga dapat mengawal tekanan darah dalam badan. Dan habatus sauda juga dapat menguatkan imuniti badan kita yang dapat mengelakkan kita daripada dijangkiti oleh virus dan kuman yang menyebabkan kita demam, batuk, sesemua. Dan tahukah anda apa kelebihan minyak zaitun? Minyak zaitun merupakan olive oil yang dapat membentuk kolesterol baik HDL yang dapat menurunkan dan mengawalkan kolesterol dalam darah. Dan apa yang specialnya, ia mempunyai 100% habatus sauda dan anda boleh amalkan 2 biji kapsul pagi dan 2 biji kapsul malam